Lur pengen dia men tahu ngah saku pa brain kagian prank prank video kagian asa aku kan dia men nang ngomel kena Cha.o Cini on ken Cha.o kari on ken kari Dimseng ni au kari on kena Cha.o Samadhrao na prank video ni prank. Kesau cini kenang, dengan mengkesau karyon capian cakap. Ah prank video sana ni, buat ni ni buaya video ko guys, buat ni ni bu. Mengapa berthard hari ni bread ni bu? Carang dengan cule ngan mau tahu breakfast kana kata. Ini rumah hidup. Tahu caranya nih no? Kari. Bagaimana kena? Siapa? Ia kena ni mungkin kerja ni dah. Tiga kilo. Kari. रहा नहीं जाता तड़प ही है Bila orang ini nak, Laura ini. Bila orang itu nak tak nama, malu orang Laura salah ni mana. Kau nak beli makan apa lagi kau ni? Hei, nak beli minum dua tangan. Jadi mana? Ni orang ko, Laura ni mana ni orang ko? Hey, hello. Nama aku kan Rasul. Hey, nak ni? Nak ni salah satu baca WhatsApp. Nang, cari hai baca word cum baca word, hati mana? Hati baca, ha? Ah, jangan cerita nak. Hei, mana sudah nak? Mana? Ah, cari mana mirror? 我问你，你上几排？我问你怎么干嘛？我问你，发什么东西？啊，别弄，啊，啊，20，27，这个呢？这个呢？没啊？没货。哼！我把那个，iPad啊。 哎，妈，那你可以检查了吗？那还有呢？还有呢？
Oh.